So what you have to do here is that during this pandemic, so-called we have to check in, scan the QR code, and so-called then we are on the page for safe entry, check in, and we are done. Now let's go fishing. Assalamualaikum. Good evening. So tonight we're gonna go fishing, bottom fishing with hash boat. But our captain tonight is Captain Usman. Hey Jit, sejam sikit Jit. Cik Man. Aku tak penat. We got si Mr. Arun. Captain Arun. Captain Arun. That and Mr. Zul and one last person is my brother Miftahuddin. I think you know. Okay, I'll see you guys later on the spot, first spot. Searching for monster. Apa? Kait je. Hantar orang nak makan je. Kobi lah yang makan. Antam aje lah. Still frozen. Oh. Frozen squid. Night. We'll be right back.
sini boleh buat kau punya umpan. First fish of the night ah? Dua. Ha? Second dua one ah? Satu. Walau weh. Upis weh. Alah weh. Kau ada barang kat bawah ni. Mana? Sekarang. Ada yang besar kat bawah ni. Nanti lah, sekejap lagi. Kau tengok lah. Ha? Itu. Ha, itu. Apa ikan? First fish of the night for bottom fishing. Oh, bukan ubin ni tu lah. Aduh, macam sangkau ni. Sangkau ni. Ah. Alamak ni sangkau ni. Sangkau ni. Sangkau asam ni ah. Nah, banyak macam pegang. Angkatlah. Ya. Lampu matikan. Apa dengan bantal lu? Walau weh. Alamak. Apa ikan? You stupid. Hah? Man, fish on, fish on. Yeah, wallah weh. Dah dekat bawah tadi. Gaji. Ganji depan dah. Dah buta lah. Full suka. Oh, sorry. Ah, pagi follow lah. Alamak.